Kuala Lumpur police dealt a stinging blow to a major syndicate by seizing drugs worth more than RM16,000 on Wednesday. They also arrested a 23-year-old suspect who is believed to be the head of the syndicate. Kuala Lumpur Narcotics CID chief said police seized shabu, aramin 5 pills, cannabis and heroin from the suspect's home in Bangsa. He is currently being investigated under Section 39B of the Dangerous Drugs Act 1952. Umur dia muda, dia belajar sampai tingkat 4 dan dia terlibat dalam kes-kes gaduh dan juga pernah rekod dia kes sama. Jadi kes tu berlaku pada 2009. Dia baru bebas daripada orang panggil apa, di buah daerah, di buah Seksyen 6. Bermakna kalau kita tengok dalam kes-kes yang terlibat dalam gejala-gejala dalam gaduh sama ni juga dan ditahan untuk EO ni, dia akan berkecimpung balik setelah dibebaskan. Police have also uncovered a drug trafficking syndicate run by an Iranian couple. Three women, including the couple's 13-year-old daughter and a man, have been detained. Kegiatan pengadaan dadah oleh warga negara Iran adalah kita suka untuk mengesan kerana dia tinggal di apartmen yang suka kita pergi dan juga jiran-jiran dia adalah kebanyakan daripada warga negara Iran sendiri. Sebab owner dia rumah dia sendiri dan juga dia apa kegiatan dia adalah melibatkan warga negara Iran ni adalah orang kata secara tertutup lah. Dia bukan senang untuk kita punya buyer untuk beli dadah direct daripada dia. All the suspects are being investigated under Section 39B of the Dangerous Drugs Act 1952, which carries the mandatory death sentence.